Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam saya punya channel, Jai Channel. Hari ini kita nak kongsikan dengan anda, kita nak share dengan anda tentang Introducing Broker. Apa benda IB ni? Maksudnya IB ialah Introducing Broker dan siapa yang boleh jadi IB dan juga siapa yang tak boleh jadi IB. Okey, sebelum tu saya tahu ramai yang keliru dan juga yang nak tahu apa fungsi IB dan kenapa jadi IB. Yang tak bestnya ada yang cakap IB ni tak pandai trade. Kalau dia dapat commission pun ialah hasil daripada orang lain trade. Benarkah macam tu? Okey, hari ni kita kupaskan apakah betul IB ni dan juga siapa yang layak dan tak layak untuk menjadi IB. Let's check it out. Okay, welcome back. Topik yang sangat bagus, topik yang sangat panas sebab saya yakin kebanyakan trader dan juga kawan-kawan trader saya, dia memang kadang-kadang bila cakap pasal IB ni, mereka tak tahu apa benda yang dia nak buat. Dan yang paling rasa kadang-kadang kita dengar kan, agak sakit hati jugalah. IB ni tak pandai trade dan IB juga commission dia daripada hasil trading orang lain. Okay, saya beritahu kat tuan-tuan dan juga kawan-kawan semua, saya dengan MFM Securities untuk jadi IB saya dah hampir dalam 2 tahun. Okay, 2 tahun. Dan sebenarnya IB ni fungsi dia adalah untuk memberitahu orang dekat luar tentang apa yang kita buat dan juga apa yang MFM buat. Sebagai IB di MFM Security, saya memberitahu orang dekat luar, masyarakat Malaysia tentang trading. Dan hari ini alhamdulillah kita ada pelbagai training untuk orang-orang yang nak belajar trading. Tapi ada juga yang cakap buat IB ni susah. Susah ke senang bergantung pada cara kita. Okey, macam mana kita manage dan juga macam mana kita uruskan perkara-perkara yang patut kita buat. Jadi perkara tu bergantung kepada seseorang itu. Kalau dia manage dengan betul, okey. Kalau dia tak manage dengan betul, habis. Ada orang tanya kat saya, bolehlah jadi IB tak perlu trade dan juga dapat makan hasil upah ataupun komisen orang lain trading. Saya beritahu tuan, saya beritahu pada tuan-tuan semua, kalau kita boleh buat, silakan buat. Kebanyakan yang bercakap macam ni ialah orang yang tak mampu buat. Bila kita tak mampu buat, kita akan assume orang lain sama macam kita. Nak jadi IB yang bagus bukan hanya sekadar mengajak orang untuk jadi trader, tetapi tugas dia lagi besar. Okay, katakanlah saya seorang rakyat Malaysia yang nak belajar trading. Ada seorang IB ajak join team dia. Sebagai seorang yang memang zero pasal trading, apa yang saya akan fikir? Saya akan fikir, adakah IB ni mampu untuk ajar saya trading? Yang keduanya, adakah IB ni boleh konsisten memberikan ilmu kepada saya? Yang ketiganya, adakah IB ni dah lama dengan MFM dan boleh tak dia bantu saya untuk menjadi trader yang konsisten? Ini yang kebanyakan orang tak nampak. Sebagai seorang IB, kalau saya sebagai seorang luar, saya akan tengok grup mana yang saya nak join. Dan sebelum kita nak jadi IB yang bagus, first kali kita kena anggap ini ialah bisnes online. Maksudnya kita kena ada sistem, kita kena ada planning dan juga kita kena ada group support yang bagus. Itu sebenarnya yang perlu ada untuk jadi seorang IB. Kalau tak ada lagi benda-benda tu, maaf cakap, anda tak layak lagi untuk jadi IB. Ada juga yang bercakap jadi IB ni senang je, lepas tu cari orang dapat commission. Okey, kalau senang, berapa lama konsisten anda untuk mencapai income pasif setiap bulan sama dan juga makin bertambah? Berapa lama? 2-3 bulan,
2 tahun, 5 tahun. Saya tahu ada yang dapat contohlah daily income 100 USD, 200 USD, tetapi dia tidak konsisten. Maksudnya dia dapat hari ni, esok tak dapat lah. Ataupun yang dapat hari ni tapi selang 2 bulan dah habis. Kenapa tak konsisten? Sebab bagi saya lah, macam saya cakap tadi, jadi IB ni ialah online business. Kita kena ada set up satu grup yang bagus, sistem yang bagus, dan perlukan satu grouping ataupun team yang boleh bantu trader-trader dekat luar ni ataupun orang baru yang join team kita untuk gain knowledge. Ini yang sepatutnya, dan ini yang perlu ada pada seorang IB. Bila kita ada semua benda ni, orang lain takkan mempertikaikan ataupun orang lain takkan mempertikaikan apa yang kita dapat. Yalah, kalau kau buat kerja, siapa nak pertikaikan kau? Tapi kalau kau tak buat kerja, orang akan pertikaikan kita. Upah yang kita dapat tu ialah di mana upah untuk kita bantu memberi ilmu kepada orang baru yang join kita, bukan ajak orang dan senyap. Jangan macam tu, sebab itu ialah tanggungjawab kita. Bila tanggungjawab, kena buat. Dan bagi saya, bagi tim saya di mudahnasaham.com, kami dah ada sistem dan juga kami dah ada cara untuk bantu new client ataupun trader untuk belajar trading secara percuma bila join tim kami. Dan inilah fungsi IB yang sebenar-benarnya. Tak nak nanti bila kita dah jadi IB, kita tak tahu apa yang perlu kita buat. Jadi kena buat benda-benda ni sebelum jadi IB. Sebelum anda nak jadi IB ataupun sebagai introduction broker, pastikan anda dah tahu strategi bagaimana nak menguruskan tim dan bagaimana nak menguruskan klien. Sebab ini ialah bisnes, bukan sekadar register ciao. No, nak jadi IB yang berjaya, kena ada sistem yang bagus, grouping networking yang bagus, dan juga networking anda membantu satu sama lain. Bukan sekadar cari komisen, tapi kita bina income legacy untuk masa depan. Siapa yang layak? Siapa yang layak untuk jadi IB ni? Siapa yang layak? Bagi saya semua orang layak. Semua orang layak. Sebab ini ialah peluang kepada semua orang. Bagi anda yang memang seorang trader, satu kelebihan lah. Sebab bila trader mengajak orang baru, dia boleh mengajar. Dia boleh mengajar trader-trader tu untuk menjadi hebat macam dia. Tetapi kalau anda bukan seorang trader, tak ada masalah. Kita bekerja dalam kumpulan. Di tim saya tak cakap tim orang, tim saya ada IB yang memang zero knowledge pasal trading, dan dia memang tak buat trading tu. Dia hanya ajak orang. Sebab kita ada sistem, ada yang mengajar. Bukanlah saya, kalau saya ajak orang, saya mengajar, tak. Bila saya ajak orang, ada leaders lain ataupun IB lain yang akan mengajar. Dan juga ada IB lain yang akan memberikan signal provider. Dan ada IB lain yang akan develop skill dan juga develop motivation atau money management kepada klien. Itulah dinamakan grouping. Janganlah buat kerja sorang-sorang. Penat, sangat penat. Jadi sebelum kita jadi IB, kena pastikan kita ada visi, kita ada satu benda yang kita nak. Kita nak pastikan tim kita dan kita berjaya bersama-sama. Dan saya pasti orang luar tak akan pertikaikan apa yang kita dapat. Sebab kita ada usaha dan juga kita ada effort. Sebab tu saya mengalu-alukan rakan-rakan trader ataupun orang luar yang nak jadi leaders dekat tim saya. Sebab kita akan ajar macam mana nak jadi trader yang, ataupun bukan trader, IB yang berjaya. Di samping kita menjadi trader, kita juga menjadi IB yang berjaya, insya-Allah. Jadi macam mana? Senang ke susah nak jadi IB ni? Tepuk dada, tanya selera kita. Selama ni kalau kita nak jadi IB sekadar nak dapat affiliate untuk trade sendiri, kawan-kawan, boleh. Tapi dia bukanlah bisnes, dia hanya sekadar suka-suka. Tapi kalau anda nak jadikan sebagai kerjaya dan anda nak jadikan sebagai profesional, sistem yang boleh anda gunakan, dan juga yang paling bestnya,
bila anda tak ada dekat tempat kerja ataupun pergi bercuti, income anda still running seperti biasa, itu ialah bisnes. Dan di tim saya, kami dah melalui benda ni dan kami rasa sangat-sangat bertuah. Sebab di kala pandemik COVID-19 ni, kita ada income yang boleh sustainkan. Kita ada income yang boleh jana passive income harian kita. Sebab apa? Sebab kita ada sistem, kita ada management team yang bagus, dan juga kita ada training untuk new trader. New trader ni bukanlah kata yang datang yang ada ilmu, orang luar, cikgu sekolah ke, engineer ke, yang memang nak belajar trading, dialu-alukan ke tim saya dan juga tim kami. Sebab kita ada sistem Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, 5 hari straight ada kelas. Semuanya percuma. Semuanya percuma. Dekat situlah sistem yang mainkan peranan penting, dan juga knowledge. Kalau kita boleh ajak new trader ataupun klien kita ni untuk belajar, saya pasti takkan ada orang mempersoalkan tentang income commission kita. Jadi kita pilih. Now kita pilih. Anda nak jadi IB, boleh. Tapi IB yang macam mana? Yang sekadar suka-suka, ataupun IB yang memang ada kerjaya dan income yang bagus. Fikir-fikirkan. Dan di tim saya, kami mengalu-alukan anda. Walaupun anda bukan seorang trader, tak ada masalah. Sebab saya ada IB yang bukan trader, cikgu sekolah, yang income dia 4 figure sebulan tanpa trading. Hanya affiliate daripada IB saja. Jadi kalau anda berminat nak jadi IB di tim mudahnyaSaham.com, saya sangat mengalukan anda. Dan boleh call saya ke, boleh PM kawan-kawan saya, tim saya ke, untuk kita ajar sebagai IB dan juga sebagai trader, insya-Allah. Jadi terpulang pada anda, macam mana diri anda nak designkan your business, sama ada sebagai IB yang biasa-biasa ataupun IB yang luar biasa. Jadi decide sekarang. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.